Dalam video ni, saya ingin menunjukkan cara untuk menetapkan kehadiran di dalam kalam atau Moodle dan pelajar boleh mengisi kehadiran dan pensyarah boleh mendapat rekod kehadiran pelajar secara automatik. Jadi, pertama sekali perlu login kepada Moodle, okay, atau kalau di UMP kita panggil kalam. Masuk kepada kursus yang diajar. Okey, untuk kes saya, saya ajar BTE 3233, Communication System Design. Jadi, di dalam course page ni, boleh on dulu, turn editing on. Dan kita akan add sebagai aktiviti. Saya suka untuk letak di bahagian general ni supaya pelajar terus boleh nampak setiap kali mereka masuk ke dalam course page ni. So saya akan tambah sebagai add an activity or resource. Saya dah buat untuk kelas saya sebelum ni tapi saya biarkan dulu. Saya akan tunjuk lagi sekali secara lebih terperinci. So add an activity, pilih attendance, lepas tu tekan butang add. Dan akan keluar page ni. So boleh tukar nama tajuk kepada attendance ni. Kelas attendance ke atau apalah, atau nama section bagi kursus tersebut. Description boleh masukkan juga. Dan untuk setting di sini, saya biarkan dahulu dan kita akan datang kemula untuk setting mengikut kumpulan pelajar yang kita ingin mereka masuk dalam attendance ni. Tetapi saya suka untuk set di dalam activity completion ni, yang mana student akan aktiviti ini akan complete atau akan maksudnya di complete lah apabila conditions ni telah dipenuhi. So student must receive a grade to complete this activity. Saya tick. So and then save and display. Dia akan keluar new page macam ni. So sebelum kita buat apa-apa, saya suka untuk menunjukkan status set di sini di mana kita boleh tentukan sama ada pelajar tu boleh tick sebagai attend atau hadir dalam cuti atau mungkin late, lambat, medical atau excuse dan absent lah. And update. So untuk yang ni saya biarkan sebagai sebegini. So saya nak add session. So di dalam add session ni disebabkan untuk kursus ni saya telah buat kumpulan pelajar tertentu yang mengambil kursus yang sama. Jadi dia akan keluar kotak ni bersama group of students. Saya tak pasti sama ada pensyarah yang mengajar atau koordinator kursus yang boleh set macam ni, tapi sebab saya yang mengajar dan saya juga koordinator, jadi group of student ni keluar di apa kalam saya di dalam course page saya. So yang ni kalau untuk penerangan lebih lanjut bukan di dalam video inilah. So untuk at session attendance kebanyakannya akan keluar all student dan kita akan set hari pertama atau sesi pertama pembelajaran tersebut mungkin 5 Jun 2020 dan kita tetapkan supaya masa untuk sesi pertama tu bila. So mungkin 9 pagi hingga 11 pagi dan dia mengikut 24 jam. Kalau petang maksudnya pukul, kalau pukul 3 jam ke 15 hingga mungkin ke pukul 5, 17, jam ke 17. Boleh juga masukkan description tapi tidak wajib. Dan kita boleh generate atau keluarkan sesi yang lebih sesi yang berulang. Maksudnya kalau kita tentukan kelas kita tu memang setiap minggu ada pada hari tersebut, waktu tersebut. Jadi kita boleh tentukan. So 5 Jun adalah hari Jumaat. Jadi kelas saya setiap hari Jumaat pukul 3 sampai pukul 5. So saya akan tulis, saya akan pilih repeat the session above as follow dan tentukan hari apa dengan waktu yang sama. So kalau kebetulan saya punya kelas hari Jumaat dan hari Selasa pada setiap minggu. Jadi dan
sampai bila? So semester ini akan berakhir pada 31 Julai. So saya akan pilih 31 Julai 2020. Okay, and then yang bawah ni adalah student recording. Jadi kita nak pastikan supaya pelajar tu boleh self-record atau record sendiri kehadiran mereka. Jadi saya akan tick kepada allow student to record on attendance. Yang ni biarkan seperti biasa, tapi yang paling utama saya nak tunjuk bahagian ni di mana student perlu masukkan password sekiranya ingin merekod kehadiran mereka. Jadi saya perlukan, saya akan create random password dan include QR code. Yang lain saya akan biarkan. Saya akan show more. So bahagian ni pun saya ingin terangkan juga di mana kalau kita tentukan sebagai no, maksudnya pelajar tu hanya boleh merekodkan kehadiran dengan menggunakan satu IP address. Jadi mereka tidak boleh berkongsi komputer atau telefon pintar mereka sendiri untuk merekodkan kehadiran orang lain. Jadi saya kekalkan sebagai no untuk mengelakkan ada orang kata apa, bila student tu tak datang tapi dia minta kawan dia tolong rekodkan kehadiran dia. Okay, so saya lepas, saya biarkan dia sebagai no dan tekan butang add. Okay, so di dalam session yang saya dah set tadi, sebelum ni dia kosong dan sekarang dia dah penuh. Dan ini adalah sebab kita ada 8 minggu lagi kuliah. So saya set dan setiap minggu ada 2 kali. So dalam 17 kali pertemuan. Dan kita boleh buang kalau misal kata sesi tu jatuh pada hari cuti am negeri ataupun kebangsaan. Jadi kita boleh buang session tu. Misal kata 31 Julai ni adalah cuti Hari Raya Haji. Jadi saya tak perlu ada session waktu tu, saya delete. Continue. Okay, so dia akan jadi cuma 16 sahaja. Okay, untuk merekod pelajar untuk merekod kehadiran mereka, pensyarah perlu menyediakan password kepada pelajar supaya mereka boleh merekod kehadiran. Jadi di bahagian ini adalah tempat di mana kita boleh mendapatkan password untuk pelajar isi di dalam kehadiran mereka. Dan kalau ada fizikal, kelas fizikal, kita boleh paparkan QR code ni di hadapan kelas dan minta pelajar merekodkan kehadiran mereka. Jadi salah satu cara yang sangat bagus bagi saya dan menyenangkan pensyarah kerana tak perlu mengambil kehadiran secara manual. Okay, so apabila session tersebut aktif, bahagian tarikh, hari dan waktu ni akan menjadi warna biru dan pelajar boleh klik kepada session tersebut dan merekodkan kehadiran. Okay, ini adalah contoh di mana sesi kehadiran, sesi pembelajaran tersebut adalah aktif. Jadi sesi tersebut akan berwarna biru dan pelajar akan lihat, akan nampak di skrin mereka untuk merekod kehadiran. Okay, dan sebagai di skrin pensyarah, apabila kita klik kepada time atau tarikh tersebut, kita akan boleh lihat pelajar yang telah merekodkan kehadiran secara sendiri. Okay, dan kita boleh ubah rekod kehadiran pelajar ni sama ada jadi late atau medical atau mengikut kepada status yang telah ditetapkan di sini lah. Okay, dan kita juga boleh lihat di tab report ini setiap pelajar telah berhadir selama berapa banyak sesi. Jadi saya telah buat 2 sesi pembelajaran Melayu Kalam dan pelajar seperti pelajar yang ini telah mengikuti 2 sesi pembelajaran bersama saya dan pelajar yang lain yang kosong ni maksudnya belum lagi
menyertai pembelajaran bersama saya. Saya akan menunjukkan bagaimana pelajar akan merekod kehadiran mereka di skrin pelajar. Jadi ini adalah pelajar saya yang menghadiri sesi pembelajaran bersama saya sebelum ni dan merekodkan kehadiran mereka. Okey, jadi pelajar akan nampak sesi yang aktif untuk mereka rekod kehadiran, dan bagi yang tak aktif, mereka tak boleh klik untuk direkodkan kehadiran. Jadi di sini di mana pelajar akan memasukkan password yang diberi oleh pensyarah dan memilih rekod kehadiran mereka. Dan setelah memasukkan password di sini, barulah rekod kehadiran itu akan diterima oleh pensyarah. Okay, setelah save changes, jadi pelajar akan lihat yang dia dah mengikuti pengajian saya, pembelajaran saya waktu yang telah ditetapkan dan appear sebagai appear sebagai attended. Okay, ini adalah contoh bagaimana pelajar merekodkan kehadiran mereka menggunakan Moodle Apps. Okay. Saya akan masuk ke course page saya dan submit attendance button akan keluar sekiranya sesi pembelajaran tersebut aktif seperti yang telah ditetapkan. Dan pelajar masukkan password dan milih status sebagai attend atau hadir dan melihat yang keputusan kehadiran mereka telah direkodkan. Okay. Bagi skrin ni, walaupun sebentar tadi saya telah buat atau menambah sesi pembelajaran dalam list kehadiran ni beberapa sesi, tapi hanya dua yang keluar di bahagian skrin ni disebabkan ia telah diset, ditetapkan untuk minggu tersebut. Sekiranya mau sekiranya pensyarah mau melihat kesemua sesi, boleh klik all di sini dan kita akan nampak kesemua sesi yang telah ditetapkan bagi kumpulan pelajar tersebut. Jadi sekarang ni baru ada dua sesi yang telah aktif, okey, berwarna biru, dan yang berwarna kelabu ni masih belum aktif. Jadi kita setelah pelajar memasukkan kehadiran mereka, pensyarah boleh mendapatkan laporan kehadiran pelajar dengan memilih export tab dan memilih kumpulan pelajar mengikut section tertentu seperti yang saya telah buat bersama dengan pelajar section di JMI. Okay. Boleh juga untuk kita keluarkan laporan kehadiran mengikut pelajar yang lebih spesifik. Okay, dan apakah data yang ingin kita export? Sama ada student ID, username, saya perlukan ID number dan adakah perlu untuk melihat include not taken session? Ya, yeah, supaya saya tahu session mana yang pelajar tidak hadir. Dan sama ada perlu include remark ke tidak. So kita boleh download muat turun format laporan tersebut sama ada Excel, dalam bentuk Excel, Open Office ataupun text format. Saya lebih suka untuk menggunakan Excel format supaya saya boleh edit kemudian mengikut keperluan yang saya perlu. Dan klik OK. Di save. Jadi ini adalah laporan kehadiran pelajar mengikut berapa sesi yang telah ditetapkan dan berapa jumlah kehadiran daripada sesi yang telah ditentukan oleh pensyarah. Okay. So
So ini lebih memudahkan pensyarah untuk menyemak peratusan kehadiran dan juga sebagai bukti dan boleh dimasukkan ke dalam course file atau file pengajaran. Tunjukkan macam mana pensyarah boleh melihat atau mengetahui bila pelajar telah memasukkan attendance tersebut, jam berapa atau waktu bila. Jadi daripada sini kita balik kepada main course page, okay, dan pilih butang yang di sini dan klik more. Okay, dan pergi kepada bahagian report dan pilih logs. Kita akan keluar page ni. Jadi kita perlu pilih aktiviti mana. So saya tadi saya nak tengok student saya yang daripada section JMI merekodkan kehadiran mereka, dan saya dah setkan cuma pelajar dalam section JMI saja yang saya nak lihat butiran rekod kehadiran tu. So dah set begini, kita klik get this logs. Jadi kita dia akan keluar pelajar yang telah menyelesaikan aktiviti attendance tadi pada time dan jam bila. Okay, so kita juga boleh tentukan hari, tarikh yang pada bila tarikh yang kita nak. Right, jadi ada pelajar saya yang masuk pukul 8 malam, masuk pukul 4 petang, dan dan dia mengikut kepada petafsiran pensyarah tu, sama ada melihat sekiranya pelajar tu masuk dan rekod kehadiran 1 jam setelah sesi pembelajaran tu bermula, mungkin akan dikategorikan sebagai pelajar lewat. Jadi boleh manually tukar status kehadiran pelajar tu secara manual di bahagian apa tu, attendance report tadi. Di sini juga sebenarnya boleh juga pensyarah melihat aktiviti lain yang telah ditetapkan buat pelajar, dan melihat siapa yang telah melengkapkan dan bila pelajar itu melengkapkan aktiviti tersebut. Jadi saya harap dengan perkongsian saya ini dapat membantu rakan-rakan pensyarah untuk merekod kehadiran pelajar secara automatik dan lebih sistematik. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.